Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma rabbana hab lana minas salihin ya Allah. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mushtaka wallahul musta'an. Wallahul musta'an, Allahul musta'an. Wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Amin ya rabbal alamin. Waalaikumsalam. Ustaz Zulfadli Adnan. Boleh kita mula insya-Allah. Jadi khusus untuk pelajar, mahasiswa atau mahasiswi, kita juga staf daripada UiTM, UiTM Puncak Perdana, betul, ke Puncak Alam. Dan insya-Allah kita sambung kuliah berkaitan tentang peringatan akhir zaman. Jadi saya mengajak untuk follow, untuk share bicara kita pada tengah hari ini, pada petang ni insya-Allah. Kita akan mulakan sebentar lagi. Saya mau respon, adakah suara saya clear atau bagaimana. Kita akan mulakan insya-Allah dalam tempoh masa 1 jam, dalam tempoh masa yang terhad. Jadi seluruh yang dirahmati Allah, kita nak bicarakan pada petang ini berkaitan peringatan akhir zaman. Adakah wabak virus corona 19 ni, COVID ni, sebagai tanda dunia menuju kepada kiamat, menuju kepada kehancuran, menuju kepada dunia ni dah usianya dah hujung-hujung dah. Subhanallah. Umpama kita manusia ni, bila mana kita makin berumur, kita makin berusia, ada tanda-tandanya juga. Bagaimana tanda yang kita rasa mata kita pun semakin kabur, bagaimana tenaga upaya kita pun makin longgar, makin susut, kesihatan kita pun makin susut, dan segala-galanya, subhanallah, itu tanda hampir kepada kematian. Begitu juga bila kita nak cerita tentang tanda dunia nak kiamat, subhanallah, kiamat kecil itu bila mana kita mati. Bila mana kita mati, itu antara yang digambarkan kiamat kecil. Dan banyak yang kita akan cerita insya-Allah, yang kita akan sembang. Jadi saya mohon seluruh yang dirahmati Allah, tolong share, tolong like, tolong follow page ni. Kita buat di page saya, Ustaz Ashraf Suharin. Sebelum ni di Facebook, Ustaz Ashraf. Jadi saja saya nak tukar, jadi lebih luas, mudah-mudahan peluang untuk orang follow, untuk ikuti apa yang saya cuba sampaikan. Jadi teman-teman yang melihat ini boleh share dan boleh tinggalkan soalan, ajukan soalan, apa yang mampu saya jawab insya-Allah. Dan admin yang akan bantu untuk menggerak program ini, Ustaz Zulfadli Adnan. Jadi seluruh yang dirahmati Allah, boleh mula kita. Mohon respon. Ustaz Zulfadli, macam mana? Boleh kita mula? Hari ini jadi satu ujian pada kita, subhanallah. Bila mana kita seolah-olah terbatas, tak boleh nak ke masjid, tak boleh nak ke rumah Allah, tak boleh nak berhimpun duduk dalam satu-satu majlis ilmu. Bahkan terjejas juga di IPT, terjejas juga yang ke sekolah, pusat pendidikan, bahkan seluruh yang ada, fungsi peranan dunia ini seolah-olah terhenti. Yang sebelum ni di awal
ujian kita PKP dalam keadaan semua terhenti, hanya sektor tertentu sahaja yang boleh meneruskan peranannya. Apa yang saya nak sebut, seluruh yang dirahmati Allah, kita mulakan dengan sama-sama baca Ummul Kitab Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim, Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, syukur pada Allah Subhanahu wa taala. Dengan izinnya, dengan inayah kudrah ketentuan Allah Subhanahu wa taala, kita masih lagi diberi kehidupan, masih lagi diberi peluang oleh Allah Subhanahu wa taala untuk berada atas muka buminya. Walau dalam keadaan kita diuji, walau dalam keadaan umpamanya ada keterbatasan, ada had-had untuk kita keluar, untuk kita harungi kehidupan ini. Tapi inilah yang disebut dalam ingatan Allah Subhanahu wa taala, setiap yang berlaku, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alladzina idza asabatuhum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Setiap musibah yang datang, kita kena sebut inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Datangnya daripada Allah, kepada Allah juga dikembalikan. Allah yang datangkan musibah, dan kepada Allah lah kita mohon untuk penyelesai atas satu-satu musibah, untuk penyelesai satu-satu masalah. Inilah yang namanya kehidupan yang kita yakin kita hidup atas landasan Allah Subhanahu wa taala. Kita hidup atas, subhanallah, atas aturan Allah Subhanahu wa taala. Dan kita ambil peringatan sebelum kita cerita lebih khusus, masa kita subhanallah terus berjalan. Sedar tidak sedar masa berjalan. Antara tanda dunia nak kiamat yang kadang kita sedar, kadang tidak sedar. Apa dia? Masa berjalan begitu pantas. Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut, kita akan rasa cepatnya masa berlalu ni setahun umpama sebulan. Sebulan umpama seminggu, dan seminggu umpama sehari, dan sehari umpama 1 jam, dan 1 jam subhanallah teman-teman umpama kadar mati binar, macam 1 second. Tapi Nabi sebut umpama percikan api, macam bunga api, keluar, terpercik sekejap aja. Jumaah kal Jumaah, Jumaat ke Jumaat, sekejap je, sebentar je, subhanallah. Jadi seluruh yang dirahmati Allah, kita fikirkan baik, kita fikirkan benar-benar di sebalik gambaran ini, seolah-olah kita tidak sedar Jumaat dah muncul balik. Rasa macam baru Jumaat, dah Jumaat balik. Kita di Selangor, di Putrajaya, di Kuala Lumpur, dalam keadaan PKPB, tidak boleh nak ke masjid. Hanya sebilangan tempat menghadkan jemaah untuk datang ke masjid untuk solat Jumaat. Tapi di sebalik gambaran itu, subhanallah, adakah Allah tidak izinkan kita sampai? Adakah Allah hadkan untuk kita beribadah? Tidak. Di sebalik gambaran itu, kita nak jadi hamba Allah bukan atas tempat yang utama, tapi bagaimana kita bentuk diri kita, membentuk suasana itu, subhanallah. Terima kasih yang hadir. Jadi terus kita renung bersama apa yang kita nak bawa. Kalau boleh ambil point, kalau boleh catat, kita catat bersama. Dan di sebalik gambaran itu untuk kita teliti dan kita fahami. Yang tak elok cuba kita batasi, cuba kita hindarkan. Yang elok sama-sama kita buat. Bila cerita tentang kiamat, kullu man 'alaiha fan, kullu man 'alaiha fan, setiap apa yang ada atas muka bumi ni semua akan binasa, semua akan hancur, tidak ada yang kekal. Kullu nafsin dha'iqatul maut, setiap yang bernyawa juga pasti akan mati. Wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhilal jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Di hujung ayat ini, di awal tadi, setiap yang bernyawa pasti akan mati. Dan di hujung ayat ni Allah sebut dunia ni tidak lain tidak bukan hanyalah perhiasan yang menipu dayakan. Kita jadikan dunia sebagai penghubung, jadikan dunia sebagai perantara untuk dapat syurga Allah, untuk dapat tempat di akhirat Allah Subhanahu wa taala. Bila sebut dunia akan hancur, bermakna apa? Tidak kekal daripada dunia, yang kekal di akhirat nanti. Dan kita kena ambil peduli setiap apa yang kita buat, itu yang akan bentuk bagaimana yang paling dekat mati kita, baik atau sebaliknya. Dalam kubur kita, baik atau sebaliknya.
kubur jadi syurga, taman-taman syurga atau lubang daripada lubang api neraka. Begitu juga di akhirat, dalam keadaan kita dalam naungan Allah, dalam pertolongan Nabi SAW atau sebaliknya, atas apa yang kita lakukan hari ini. Jadi teman-teman seluruh yang dirahmati Allah, kita berada dalam bulan Rabiul Awal. Hari ini 12 Rabiul Awal masuk 12 Rabiul Awal. Subhanallah. Ni bila cerita hari kelahiran Nabi, bulan kelahiran Nabi, bukan ingatan Nabi bersempena, tapi di sebalik gambaran itu, Allahu Akbar. Bila datangnya Maulidur Rasul memang satu gambaran bid'ah untuk sambut hari kelahiran Nabi. Tapi dengan gambaran itulah untuk kita lebih-lebih lagi rindu, kasih, cinta kepada Nabi SAW. Berapa kali kita berselawat pada Nabi, berapa kali benar-benar kita ikut sunnah Nabi SAW. Allahu Akbar. Jadi teman-teman yang dirahmati Allah, yang saya bawa pada petang ini beberapa ingatan hadis Nabi SAW, dan teman-teman ada buku yang saya susun, hadis-hadis sahih yang terbukti masa kini. Ini daripada Nabi SAW, yang ada di pasaran, di MPH dan sebagainya. Kalau kita renung hari ini kesemuanya dah berlaku, dan kita nak bawa tajuk pada petang ini berkaitan, adakah coronavirus ini termasuk dalam gambaran tanda dunia nak kiamat? Allahu Akbar. Teman-teman yang dirahmati Allah, bila sebut tanda-tanda nak kiamat ni, ada dua gambaran. Ada sughra, ada kubra. Bila sebut sughra, tanda kecil nak berlaku kiamat. Dan kerana virus ni, penyakit yang datang sekarang ini, yang datang saat ini, menimpa umat akhir zaman, Allahu Akbar. Satu penyakit yang Allahu Akbar, yang tidak Allah timpakan pada umat terdahulu, yang tidak dijangkiti pada umat terdahulu, dan lebih dahsyat lagi. Dan penyakit yang hari ini hadir, Allah hadirkan sebagai peringatan untuk kita, yang Allah hadirkan beza pada umat-umat terdahulu, yang dahsyatnya sehingga tak ada ubat, sehingga tak ada vaksin penawar kepada penyakit ini. Sebelum ni datang penyakit yang berbentuk subhanallah daripada hubungan kelamin, daripada hubungan zina, daripada perkongsian jarum dadah apa semua dan sebagainya, iaitu HIV atau AIDS, yang sampai sekarang tak ada ubat. Allah datangkan penyakit ini, sehingga hari ini beribu-ribu yang mati. Kita diuji di Sabah, kita subhanallah, kita dengar di Sabah hari ini ujian dia, Allahu Akbar, tidak putus-putus, kes sentiasa meningkat. Apa yang sama-sama kita perlu ingat, Allah datangkan ujian atas tangan-tangan kerosakan yang hamba-Nya lakukan. Allah datangkan ujian bukan nak zalimi hamba-Nya, tapi di sebalik gambaran itu untuk bagi ingat. Kita nak cerita petang ini sebagai peringatan yang terbaik. Saya bakal mati, kita semua bakal mati. Hidup atas dunia ini hanya sementara saja yang Allah beri. Di akhiratlah yang selama-lamanya, dalam keadaan kebaikan atau dalam keadaan kehinaan kita di akhirat. Jadi teman-teman seluruh yang dirahmati Allah, apa yang saya nak sebut sepintas lalu sebagai mukaddimah, tanda-tanda kecil berlaku kiamat, begitu juga tanda-tanda besar. Kita ambil peduli ingatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau boleh ambil note, dan saya sandarkan juga hadis Nabi SAW. Saya akan cerita juga 15 maksiat yang akan menurunkan bala, dan ada kaitan juga dengan penyakit yang kita hadapi ini, dengan wabak yang kita hadapi hari ini. Jadi teman-teman yang dirahmati Allah, cuba ambil note masa kita terus berjalan. Mudah-mudahan Allah beri masa, Allah beri umur, walaupun teman-teman pelajar, staf dan sebagainya hari ini yang melihat gambaran ini, dalam keadaan subhanallah, kita duduk di rumah, kita di mana pun, ada yang kita isi dengan kebaikan. Itu namanya keberkatan. Bila kita rasa masa pantas berjalan, dalam keadaan macam tak sempat nak melakukan kebaikan, takut-takut Allah ambil keberkatan tersebut, Allah jadikan masa kita masa yang sia-sia. Na'udzubillah min zalik. Baik seluruh yang dirahmati Allah, Allah bagi ingat antara kaitan bila sebut tanda-tanda dunia nak kiamat kecil dan besar, sebagaimana firman Allah dalam surah Ghafir, surah Ghafir ayat yang ke-59. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Inna sa'ata la'atiyatul la raiba fiha walakinna aktsaran nasi la yu'minun. Sesungguhnya hari kiamat tetap akan datang, tidak ada sebarang syak tentang kedatangannya, akan tetapi kebanyakan manusia tidak beriman akan hakikat itu. Teman-teman, rukun iman ada 6 perkara.
rukun iman yang kelima, beriman percaya pada hari kiamat. Bila sebut kepercayaan kita, keyakinan kita akan kehancuran dunia akan digantikan satu gambaran bumi kiamat mahsyar. Ya, satu masa nanti Allahu Akbar yang perlu kita percaya. Ya, dunia ni akan hancur dan kita akan dihitung, dihisap, dikira segala apa yang kita lakukan. Allahu Akbar. Ya, terima kasih menyaksikan dan saya mohon untuk share sebanyak-banyaknya, mudah-mudahan ada manfaat. Jadikan diri kita asbab kebaikan untuk orang lain. Jadikan diri kita asbab untuk berada dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, dan ingatan yang lain, iktarabatis sa'atu wa syaqqal qamar. Dalam surah Qamar, ya, Al-Qamar ayat yang pertama. Telah hampir saat kedatangan hari kiamat dan terbelahlah bulan. Hari ini bulan menerangkan sedikit malam hari. Ya, matahari, subhanallah, hari ini menerangkan. Ya, ada malam, ada siang. Ya, pergerakan bulan, pergerakan matahari, subhanallah. Dan bila tanda dunia kiamat, ya, tanda yang sangat besar, matahari berubah, terbit dan terbenamnya. Allahu Akbar. Dan matahari, ya, Allah gambarkan fungsinya dah terhenti. Ya, seolah-olah tertegak. Hari ini kita rasa masa berjalan begitu pantas. Tapi di akhirat nanti, sehari umpama 10,000 tahun bahkan lebih daripada itu. Allahu Akbar. Ya, sampaikan tak boleh nak kira. Ni hari apa ni? Kita dah berapa lama kat sini ni di akhirat nanti. Tapi orang yang jaga hubungan dengan Allah, orang yang kuat atas ujian yang Allah beri. Ingat teman-teman, saya sebut setiap ujian, dua je gambaran. Sama ada kita dekat dengan Allah atau kita jauh daripada Allah. Ujian itu mengajar kita untuk berubah. Ujian itu makin bawa kita dekat dengan Allah, makin bawa kita jadi baik atau makin bawa kita jadi lalai daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Na'udzubillah min zalik. Dan gambaran lain dalam surah Al-Ahzab. Dalam surah Al-Ahzab ayat yang ke-63. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Yas'alukan nasu 'anis sa'ah. Qul innama 'ilmuha 'indallah wa ma yudrika la'alla as-sa'ata takunu qariba. Manusia bertanya kepadamu wahai Muhammad. Manusia bertanya kepadamu wahai Muhammad tentang kedatangan hari kiamat. Katakanlah sesungguhnya pengetahuan mengenainya hanyalah ada di sisi Allah. Nabi pun sebut ni, ya, di sisi Allah, ya, daripada ayat ini. Ya, apa jalannya engkau dapat mengetahui? Boleh jadi masa datangnya tidak lama lagi. Allah Akbar. 1400 tahun yang lalu ayat ni turun kepada Nabi SAW, ya, sebagai ingatan, sebagai disebut, ya, tidak lama. Boleh jadi masanya datangnya tak lama dah. Allah Akbar. Ya, kita selepas 1400 tahun yang lalu, lebih lagi hampir. Dengan dekatnya hari kiamat, manusia semakin jauh dari Allah. Sebagaimana Ibnu Mas'ud radhiyallahu an meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, kiamat sudah dekat dan manusia tiada lain akan semakin bertambah gemar pada dunia. Allahu Akbar. Bila sebut, teman-teman yang dirahmati Allah, kita flashback balik 2020, ya, wawasan 2020, target negara kita akan jadi negara yang canggih. Akan jadi sesuatu yang teknologinya hebat. Tapi bagaimana Allah pusing kita punya pemikiran bukan keduniaan tapi kepada akhirat. Segala-galanya stop. Ya, kecanggihan bagaimana hari ini yang digambarkan, digembar-gemburkan dulu. Ya, 2020 nanti subhanallah. Ya, macam-macam kereta terbang, macam-macam gambaran. Subhanallah. Tapi bagaimana hari ini Allah nak kita U-turn balik kepada akhirat. Allah nak kita U-turn balik daripada ke arah dunia kepadanya. Subhanallah. Jadi teman-teman, bila serabut kepala otak kita memikirkan dunia, hari ini ada yang tak ada kerja, hari ini yang stres kerja daripada rumah, hari ini yang terhenti macam-macam. Subhanallah, apa yang perlu kita bawa? Kita banyakkan istighfar pada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, Allah sayang kita, Allah uji kita. Allah sayang kita, Allah cepat sedarkan kita. Allahu Akbar. Teman-teman, seluruh yang dirahmati Allah, Nabi SAW sebut ada 3 gambaran. Ya, Allah nak sampaikan kebaikan pada hamba-Nya, ada 3 gambaran yang Allah permudahkan. Allah beri kefahaman agama pada dia. Faham agama pada dia. Allahu Akbar. Yang kedua, Allah sibukkan dia dengan aib diri dia sendiri. Allah sibukkan dia aib dengan dirinya sendiri. Yang kedua, dia benci nak melakukan perkara-perkara yang dilarang oleh Allah dan suka mudah melakukan kebaikan. Allahu Akbar.
Dan Imam Ghazali pun ada sebut tanda orang yang dalam hidayah Allah, apa dia? Allah mudahkan dia beribadah, Allah selamatkan dia daripada melakukan maksiat. Dan yang ketiga, Allah sibukkan dia dengan aib dirinya sendiri. Aku banyak silap, aku banyak salah, aku banyak dosa. Allahu Akbar. Ni teman-teman yang dirahmati Allah. Bila berlaku gambaran ini, bukan kita nak menyalahkan yang lain, bukan nak menyalahkan siapa-siapa, tapi kita banyakkan istighfar pada Allah. Kita muhasabah diri, kita benar-benar kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Saya sebut poin tadi apa dia? Banyakkan istighfar. Di saat kita fikir serabut tentang dunia, kita istighfar, minta ampun dengan Allah. Ulang kaji balik, kalau saya pernah sebut, atau ustaz-ustaz, asatizah yang lain pernah sebut, dengan istighfar Allah ampunkan dosa. Dengan istighfar Allah permudahkan urusan dunia dan akhirat kita. Dengan istighfar Allah kabulkan segala hajat kita. Dengan istighfar Allah hindarkan kita daripada pemikiran yang nyanyuk. Nyanyuk tak boleh nak beza antara yang baik dengan yang buruk. Allahu Akbar. Bila usia menjelang tua, bila usia dah bertambah, makin jauh daripada Allah. Semua atas amalan yang kita lakukan. Baik, seluruh yang dirahmati Allah, bila sebut gambaran ini, Ibnu Mas'ud meriwayatkan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, kiamat sudah dekat dan manusia tiada lain akan semakin bertambah gemar pada dunia serta akan semakin jauh daripada Allah. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut, umatku nanti akan dihinggapi penyakit yang disebut sebagai wahan, al-wahnu. Kalau kita ingat balik, mula-mula penyakit corona datang ni daripada satu tempat di negara China. Apa dia teman-teman yang dirahmati Allah? Wuhan. Ini tak jauh sebut Wuhan dengan wahnu. Bila sebut wahnu, al-wahnu, sahabat bertanya bila Nabi cerita ni, wa mal wahnu ya Rasulullah, wahan tu apa ke benda? Apa jawab Nabi sallallahu alaihi wasallam? Hubbud dunya wa karahiyatul maut. Terlalu cintakan dunia dan takutkan kepada kematian. Bila jadi macam ni, Allahu Akbar, kita takut nak keluar ni. Kita nampak, oh virus ni bawa mati. Yang kita tak sedar, kita ni bila-bila masa tanpa virus pun kita akan mati. Allahu Akbar. Tapi sejauh mana kita bersedia untuk menghadapi mati? Duduk kat rumah pun boleh mati. Di mana-mana pun. Tapi bila hari ini PKPB, untuk kita berhati-hati. Sampaikan ada ingatan daripada Nabi SAW, satu daerah, satu tempat yang ada musibah, yang ada wabak, jangan kita pergi tempat tu. Kalau boleh elak. Tapi di sebalik gambaran ini, teman-teman yang dirahmati Allah, Nabi sebut tadi, kaitkan dengan apa yang saya baca daripada hadis yang diriwayatkan oleh Ibnu Mas'ud tadi, umatku akan dihinggapi penyakit, terlalu cintakan dunia dan takutkan kepada kematian. Allahu Akbar. Jadi seluruh yang dirahmati Allah, makasih yang baru menyaksikan, kita bercerita tentang adakah corona COVID-19 ini sebagai tanda dunia nak kiamat? Ya. Walaupun dia tak jelas sebut dalam hadis, dalam Quran berkaitan tentang corona, perkataan corona atau COVID ini sendiri, tapi di sebalik gambaran itu, Allahu Akbar, Allah datangkan penyakit yang subhanallah, yang merebak secara meluas, yang lebih dahsyat daripada terdahulu, lebih dahsyat daripada umat-umat terdahulu kena. Allahu Akbar. Jadi teman-teman, ingatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Muhammad, sebagai menyokong daripada hadis tadi, ayat yang ke-18, fahal yanzuruna illa sa'ata an ta'tiyahum baghtah faqad jaa'a asyratuha fa anna lahum idza ja'atuhum zikrahum. Kiranya golongan yang engkar masih tidak mahu menerima peringatan yang diberi kepadanya, maka tidak ada lagi yang mereka tunggu melainkan saat kiamat yang akan datang kepada mereka secara mengejut. Datang peringatan tapi tak ambil peduli. Penyakit ni datang tapi buat tak tahu, makin jauh daripada Allah. Subhanallah, kita berada pada Rabiul Awal. Sebelum ni saya bila sebut Rabiul Awal, saya banyak berada di Mekah, di Madinah. Bagaimana kita seronok ziarah makam Rasulullah, seronok berada di bumi yang pernah dijejak oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi di sebalik gambaran itu, seolah-olah hari ini ada penyakit ni, wabak ni seolah-olah terhalang. Boleh jadi Allah nak ingatkan kita, bukan bertempat. Kadang kita beria nak pergi,
konon-konon rindu, konon-konon cinta, tapi seolah-olah kita ni munafik, hanya sekadar pada niat-niat yang tertentu. Allahu Akbar. Apapun kita perbetulkan niat, teman-teman. Bangun malam sebab semata-mata ada hajat. Sembahyang duha semata-mata nak kaya, tapi bukan nak dapat redha Allah, tak kena. Maksudnya kita bertopengkan nampak alim tapi tidak alim. Nampak baik tapi tidak baik. Minta maaf bahasa kasar dia begitu. Jadi teman-teman, apapun perbetulkan kita punya niat, perbetulkan persepsi andaian kita hari ini. Bila berlaku gambaran ini teman-teman, kita kena sangka baik dengan Allah. Saya ulang balik ingatan daripada Allah daripada surah Muhammad. Jadi cuba ambil note. Surah Muhammad ayat yang ke-18. Ayat yang ke-18, maksudnya tadi kiranya golongan yang ingkar masih tidak mahu menerima peringatan yang diberi kepadanya, maka tidak ada lagi yang mereka tunggu melainkan saat kiamat yang akan datang kepada mereka secara mengejut. Dan tanda dunia kiamat juga al-mautal fujaah, mati ni datang dalam keadaan mengejut, dalam keadaan tak sangka-sangka. Memanglah tak semestinya orang sakit mati. Berapa ramai yang tak sakit, dia lah mati dulu. Allahu Akbar. Itu sebab orang yang bijak, kata Nabi, adalah orang yang ingat akan mati dan bersiap sedia untuk menghadapi mati. Sebaliknya orang yang bodoh, dia leka lalai dengan dunia. Leka lalai dengan dunia. Peringatan sampai dah. Banyak Allah bagi peringatan tak sedar. Sedar bila? Dah dalam kubur baru sedar. Seolah-olahnya dia baru bangun daripada tidur. Baru bangun daripada tidur. Allahu Akbar teman-teman. Saya mengajak kita banyakkan istighfar. Kita sangka baik dengan Allah. Cukup-cukuplah kita menyalahkan orang lain. Cukup-cukup kita sibukkan mengaibkan orang lain. Tapi kita perbaiki aib diri kita sendiri. Subhanallah. Lanjutan daripada maksud tadi apa dia? Kerana sesungguhnya telah lahirlah tanda-tanda kedatangannya. Kalaulah demikian, maka bagaimanakah mereka dapat menerima peringatan yang diberi kepada mereka apabila saat kiamat itu datang kepada mereka. Allahu Akbar. Kiamat belum berlaku teman-teman. Allah sayang kita. Allah cerita dah dalam Quran. Kita yang baca Quran kita faham. Itu sebab kalau kita buka surah Zalzalah, antaranya bercerita tentang kiamat dan banyak ayat-ayat lazim. Juzuk Amma, juzuk 30 bercerita tentang kiamat. Antaranya dalam surah Zalzalah, idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha wa qala al insanu ma laha yauma idzin tuhaddisu akhbaraha bi anna rabbaka awhalaha. Dunia satu ketika nanti, satu masa nanti, tanda dunia nak kiamat dalam keadaan Allah gegarkan yang bersangatan. Hari ini ada gempa, terjadinya gegar yang belum kiamat. Tapi bila gegar kiamat yang bersangatan, wa akhrajatil ardu asqalaha, hingga yang duduk dalam tu akan keluar. Umpama bekas yang digoncang akan mengeluarkan isi-isinya. Wa qala al insanu malaha. Waktu itu teman-teman, ada manusia yang tanya. Allah sengaja hidupkan manusia yang tidak beriman pada Allah dulu. Waktu adanya dunia tidak beriman, kafir pada Allah. Sengaja untuk lihat bagaimana dunia ni hancur, untuk tengok. Tidak beriman, menyalahkan. Subhanallah. Menyalahkan apa yang berlaku itu, ini dan sebagainya. Allah sengaja datangkan gambaran ini dan ada manusia yang bertanya. Dan waktu itu, yauma idzin tuhaddisu akhbaraha bi anna rabbaka awhalaha. Bukan manusia yang jawab dah, tapi bumi yang akan bercakap. Inilah perintah Tuhan kamu. Allahu Akbar teman-teman. Dunia dah semakin uzur dengan perbuatan manusia, kerosakan-kerosakan yang manusia lakukan. Apapun di sebalik gambaran ini, kita banyak-banyak muhasabah teman-teman. Setiap apa yang datang jangan mudah kita tolak. Jangan mudah kita tolak. Boleh jadi itu kebaikan, boleh jadi itu peringatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kadang berbentuk kucing minta makanan, kita beri, ada kebaikan di sebaliknya. Kadang di sebalik musibah penyakit ini, untuk kita fikir, untuk kita duduk diam-diam. Memang hari ini dengan ujian ini penuh dengan tekanan. Di sebalik tekanan itu bagaimana kita robah jadi ketenangan. Orang yang beriman, dia akan ambil musibah itu sebagai jalan untuk dekat dengan Allah. Nabi, orang yang besar musibahnya. Nabi, orang yang paling besar ujiannya. Ketika Nabi lahir ke dunia, ayah tiada. Masuk umur 5-6 tahun, dalam riwayat sebut 6 tahun, Nabi
usia 6 tahun, ibunya sakit dan ibunya tak lama tu meninggal. Dia jaga atuknya, dia jaga bapa saudaranya, menyusu, menumpang ibu susu dan sebagainya. Nak cerita apa? Besar ujian yang dihadapi oleh Nabi SAW. Nabi kekasih Allah. Boleh je nak dipermudahkan berada dalam syurga Allah, tak diuji sebesar-besar ujian. Tapi Allah nak angkat darjat Nabi. Kita juga, teman-teman yang dirahmati Allah, apapun kita melihat bukan hanya dengan mata zahir, tapi dengan mata hati kita. Dunia lapangan ujian, dunia platform. Allah nak test kita, sabar kita, tabah kita. Kita makin dekat, saya ulang balik, atau makin jauh daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik seluruh yang dirahmati Allah. Saya nak cerita sebelum saya masuk hadis yang berkaitan 15 maksiat yang menurunkan bala Allah tadi. Apa dia? Ibnu Hajar pernah berkata yang dimaksudkan dengan tanda-tanda. Yang dimaksudkan dengan tanda-tanda yang kiamat ni apa dia? Tanda-tanda yang diikuti berlakunya kiamat, dalam kitab Fathul Bari yang menceritakan antara manfaat ilmu dia. Yang pertama, mempercayai dengan yakin akan tanda-tanda kiamat, kerana perkara itu termasuk beriman kepada perkara-perkara yang gaib, yang telah ditegaskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang perkara yang tak nampak, dunia akan berhancur, akan hancur nanti, adanya syurga, ada neraka, perkara-perkara yang wajib kita imani, sam'iyat, kita dengar tapi kita tak nampak. Yang kedua apa dia? Mengukuhkan iman kita akan hari kiamat setelah berlakunya tanda-tanda yang menunjukkan tentang hari kiamat. Bila berlaku gambaran corona, bila berlaku gambaran macam-macam, yang subhanallah teman-teman yang dirahmati Allah, antara hari ini masa berlalu begitu pantas. Kita melihat penyakit yang tak ada obat. Kita melihat perempuan lebih ramai daripada lelaki. Ini tanda-tanda. Kita akan melihat penyakit berleluasa mudah je. Maksiat berlaku berleluasa depan mata je. Dan teman-teman, buku ni saya letak di hadapan ini tajuk-tajuk yang hari ni dah keseluruhannya dah berlaku dah. Apa dia? Tiada jiwa yang murni. Kurang nak cari orang baik dah. Budaya gosip, budaya membawang, ada tak? Ada. Ni Nabi sebut dah. Ni antara tanda nak kiamat. Halal haram campur aduk. Dengan skemanya, dengan macam-macam. Allahu Akbar. Kekayaan dunia. Kekayaan dunia, kalau bahasa dia hedonism. Hedonism bukan Hindustan. Hedonism. Bahasa dia apa? Dia suka nak tayang kekayaan dia. Sampai spender lah, sampai apa, minta maaf bahasa dia, nak tunjuk, oh ni harga sekian, ni harga sekian. Menunjuk kekayaan. Ni berlaku. Riba berluasa, free sex. Subhanallah, Al-Quran diabaikan. Itu sebab tidak akan berlaku kiamat, kata Nabi SAW, bila mana 3 perkara utama ni berlaku. La yabqa minal Islam illa ismuh. Tak ada yang tinggal, Islam tu hanya pada namanya. Nama Islam tapi cara hidup jauh daripada Islam. Yang kedua, la yabqa minal Quran illa rasmuh. Tak ada yang tinggal daripada Quran, hanya tulisan semata-mata. Allahu Akbar. Teman-teman, tak pandai, tak reti, kita cuba usaha. Selagi kita hidup, belum mati, kita baca Quran. Belajar Al-Quran. Allahu Akbar. Dan yang ketiga, kata Nabi SAW, la yabqa minal masjid illal bina. Tak ada yang tinggal daripada rumah-rumah Allah, hanya binaan semata-mata. Hanya binaan semata-mata. Allah Akbar. Roziah Zee, Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini umpamanya kita tak boleh nak ke rumah Allah. Seolah-olahnya sepi, seolah-olahnya sunyi. Jadi teman-teman, memang kita sedih. Tapi kita lapang dada, kita sangka baik dengan Allah. Kita memandang gambaran ini sebagai dunia dah berada di penghujung. Bukan kita nak cari dunia, bukan nak rebut kuasa dah. Tapi kita perbetulkan diri kita untuk makin hampir dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Satu je saya nak sebut. Allah datangkan musibah. Yang pertama sebagai peringatan, yang kedua sebagai balak, yang ketiga sebagai untuk azab orang-orang yang jauh daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Apa pun teman-teman, ni penguasa yang zalim, pencuri bermahajalela, kemegahan masjid, indah, hebat daripada binaan semata-mata. Jadi seluruh yang dirahmati Allah, masa kita terus berjalan, tinggal setengah jam lagi. Cuba ambil peduli, kalau ambil note, kalau boleh ambil note apa yang saya cuba ceritakan, 15 maksiat yang menurunkan balak. 15 maksiat yang menurunkan balak Allah Subhanahu Wa Taala. Saya cerita terus.
berkaitan apa dia 15 maksiat menurunkan bala Allah yang bermaksud daripada Ali bin Abi Talib karamallahu wajhah, bahawasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, apabila umatku telah melakukan 15 perkara, maka balak pasti akan turun kepada mereka. Balak pasti akan turun kepada mereka. Teman-teman dengar baik-baik apa dia maksiat yang dilakukan. Yang pertama, apabila harta kekayaan negara beredar di kalangan orang yang tertentu sahaja. Amanah negara, harta negara sepatutnya ada manfaat tertentu, manfaat untuk rakyat, tapi hanya beredar kepada orang-orang tertentu sahaja. Itu nombor satu. Yang kedua, apabila amanah dijadikan satu sumber keuntungan. Amanah itu dijadikan sebagai sumber keuntungan. Amanah dijadikan sumber keuntungan. Oh ni kalau jadi ada jawatan sekian-sekian ni, oh senanglah. Senang aku dapatkan itu ini contoh. Ni amanah dijadikan sebagai sumber keuntungan. Nombor 3. Zakat dijadikan hutang. Zakat ada hak-hak beberapa asnaf yang ditetapkan. Tapi disebut ini hutang kena bayar. Allahu Akbar. Teman-teman yang dirahmati Allah, kita muhasabah sama-sama. Yang seterusnya, suami mengikut kemahuan isteri. Para suami, bila berlaku gambaran ini, maka turunlah bala Allah. Suami mengikuti kemahuan isteri. Tak salah kita ikut kemahuan isteri. Tapi sampai satu tahap, membawa dia, menjerumuskan dia ke satu gambaran kehinaan. Sebab isteri jadi kurang hajar kepada mak. Isteri itu penyebab kita jauh daripada Allah. Na'udzubillah min zalik. Dan yang seterusnya apa dia? Anak durhaka kepada ibunya. Anak-anak durhaka kepada ibunya. Berlaku tidak? Berlaku. Bila gambaran hari ini dengan ujian macam-macam penuh dengan tekanan, anak-anak sibuk dengan teknologi, dengan sibuk dengan handphone masing-masing, sehingga mereka berhubung di alam maya, apa yang berlaku? Hormat taat mereka pada mak ayah berkurangan. Biadab, kurang ajar berlaku ni. Dan sedangkan ia melakukan baik, berkelakuan baik dengan temannya. Dengan maknya derhaka, dengan kawannya baik pula. Berlaku tak? Berlaku. Dan gambaran lain apa dia? Anak menjauhkan diri daripada ayahnya. Anak menjauhkan diri daripada ayahnya. Allahu Akbar. Ingat teman-teman, redha Allah terletak pada redha kedua ibu ayah. Dan kemurkaan Allah juga terletak pada kemarahan ibu dan ayah. Mak ayah inilah sumber pahala kita. Mak ayah inilah sumber redha Allah kepada kita. Saya tinggal mak, ayah dah tak ada dah. Allah Akbar. Jadi teman-teman yang masih punya ada tu jaga, yang masih punya ibu ayah tu jagalah dengan sebaik-baiknya. Gambaran lain apa dia? Suara-suara ditinggikan di dalam masjid. Dalam masjid mencerita keduniaan, dalam masjid pergaduhan dan sebagainya, rebut jawatan itu jawatan ini dan sebagainya. Ini berlaku ni. Dan yang lain yang menjadi ketua satu kaum adalah orang yang terhina di antara mereka. Berlaku kiamat nanti, antara tanda dia yang lain apa dia? Yang jadi ketua, yang jadi pemimpin adalah orang yang terhina, maksudnya tak layak di antara mereka. Dan gambaran lain apa dia teman-teman yang dirahmati Allah? Seseorang yang dimuliakan kerana ditakuti sebab dia jahat. Ditakuti kejahatannya. Hormat bukan patut dihormati. Kalau tak hormat, kalau tak respect, takut-takut dia akan berlaku kejahatan, jahat dengan kita. Na'udzubillah. Minuman keras sudah diminum di segenap tempat. Minuman keras, cuba tengok di negara kita. Ada orang mabuk, aksiden, langgar. Subhanallah, yang tak berdosa dilanggar dengan mabuk, dalam keadaan dia mabuk. Itu sebab hukum Allah ni jangan kita langgar. Wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun. Barang siapa yang tak berhukum dengan hukum Allah, maka dia adalah kafir. Jadi teman-teman yang dirahmati Allah, kita muhasabah sama-sama. Kain sutera banyak dipakai oleh kaum lelaki. Sutera hanya khusus untuk perempuan, haram bagi kaum lelaki. Para artis disanjung-sanjung. Teman-teman, ulama di pinggir, artis disanjung-sanjung. Ikut artis cakap ni, artis cakap ni. Allah, berhati-hati teman-teman. Ni yang disebut, bukan hanya kita nak cerita peringatan akhir zaman, corona sebagai wabak penyakit
yang membawa kepada dunia nak kiamat, tapi termasuk ni juga yang berlaku hari ini. Cuba kita teliti, cuba kita ingat balik, berlaku tak? Berlaku. Dan yang terakhir sekali apa dia? Teman-teman yang dirahmati Allah, muzik. Muzik banyak dimainkan. Muzik banyak dimainkan. Allahu Akbar. Muzik banyak dimainkan. Generasi akhir umat ini melaknat dan menyalahkan generasi pertama sahabat. Hari ini ada generasi yang sekarang ni menyalahkan dulu ketilangan zaman, dulu tak betul. Allah Akbar ni. Ini antara yang disebut sebagai gambaran maksiat yang menurunkan bala Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi teman-teman yang dirahmati Allah, kita muhasabah sama-sama. Maka ketika itu hendaklah mereka menanti angin merah atau gempa bumi, ataupun mereka akan diubah menjadi makhluk lain. Pernah berlaku pada zaman disebut kaum Ad dan kaum Samud. Bila mereka melakukan perkara-perkara ini, datang angin merah, datang petir sampai mereka mati keras. Angin merah yang bersangatan sehingga jadi jerangkung. Tinggal tulang-tulang je. Allah Akbar. Di sebalik gambaran ini apa dia teman-teman? Ini hadis yang sahih. Jadi kalau kita renung balik, dunia hari ini telah mengalami, telah berlaku segala apa yang disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Betul tidak? Betul. Jadi seluruh yang dirahmati Allah, saya nak sambung lagi 5 maksiat yang disegerakan balasannya. 5 maksiat yang disegerakan balasannya. Kita dengar baik-baik. Tadi 15 maksiat yang mengundang bala Allah. Ini 5 maksiat yang disegerakan balasannya. Allahu Akbar. Baik. Daripada Ibnu Umar. Sikit lagi teman-teman yang dirahmati Allah. Kalau ada soalan, tinggalkan di ruangan komen. Saya mohon mudah-mudahan ada manfaat bicara kita. Dan kita jelas COVID-19 ini adalah peringatan daripada Allah. Di saat kita bangga dengan kecanggihan dunia, bangga dengan manusia ini, subhanallah, teknologi yang canggih, Allah datangkan gambaran ini untuk kita balik kepada Allah. Untuk kita sedar kita ni hamba Allah yang sangat lemah. Kita punya kompas, kita punya paksi, kita punya diminda kita, kiblat kita adalah Allah. Benar-benar bukan kita bertuhankan dunia, na'udzubillah, yang penuh dengan kelalaian. Baik, dengan baik-baik, sikit lagi. Daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhu, beliau berkata, pada satu hari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendatangi kami, kemudian baginda bersabda, wahai kaum muhajirin, 5 perkara kalau kamu telah diuji dengannya, kalau kamu telah mengerjakannya, maka tidak ada kebaikan lagi bagi kamu. Allahu Akbar. Bila datang benda ni, kita buat benda ni, kata Nabi SAW, tak ada lagi kebaikan pada kita. Dan aku berlindung dengan Allah, semoga kamu tidak menemui zaman ini. Nabi cerita dengan sahabat, aku doa pada Allah tak jumpa dengan zaman ni. Perkara-perkara itu ialah, hari ini kita jumpa dah zaman ni. Yang disebut oleh Nabi SAW. Apa dia teman-teman? Dengan baik-baik. Yang pertama, tidak akan nampak berlakunya penzinaan pada satu kaum sehingga mereka berani berterus terang melakukannya. Berlaku tak? Cium-cium, lakukan zina di halayak ramai. Allahu Akbar. Na'udzubillah min zalik. Melainkan, dengar ni, bila berlaku perzinaan, apa yang mereka dapat? Melainkan berjangkit di kalangan mereka wabak penyakit menular. Kalau dalam hadis ni disebut ta'un, dengan cepat, dan mereka akan ditimpa penyakit yang belum pernah menimpa umat yang terdahulu. Ada kaitan dengan corona ni. Ada kaitan dengan wabak yang sedang menyerang kita ni. Allah Akbar. Saya ulang balik. Tidak akan nampak berlakunya perzinaan pada satu kaum sehingga mereka berani berterus terang. Mabuk terus terang. Berjoget-joget apa semua, na'udzubillah. Nampak benda tu jelas maksiat secara terang-terang. Apa dia? Allah datangkan penyakit berjangkit di kalangan mereka yang mudah menular. Dengan cepat. Dan mereka akan ditimpa penyakit yang belum pernah menimpa umat yang terdahulu. Ada kaitan tak? Ya, ada. Teman-teman yang terahmati Allah, Allahumma inni a'udzubika minal baras wal junun wal juzam wa min sayil asqam. Allahumma inni a'udzubika minal baras wal junun wal juzam wa min sayil asqam. Ini antara doa yang diajar berdasarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Antara lain yang mudah apa dia teman-teman? Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai' fil ardi wala fis sama'
wa huwas samiul alim. Bismillahillazi la yadurru ma'asmihi syai' fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Hanya Allah yang beri kemudaratan. Apapun kita banyakkan zikir ini insya-Allah. Ba'da solat, lepas solat, sepanjang kita berjalan di mana pun, yang beri kemudaratan adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Ni kita tak boleh elak tuan-tuan. Teman-teman, kita dah berada pada zaman disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, mereka tidak mengurangkan sukatan, ukuran dan timbangan kecuali mereka akan diuji dengan kemarau panjang. Ni orang yang berniaga, orang yang berbisnes. Subhanallah. Dan kesulitan mencari rezeki dan kezaliman daripada kalangan pemimpin mereka. Orang yang tak telus dengan sukatan, dengan ukuran dan timbangan, kecuali mereka akan diuji dengan kemarau yang panjang. Hujan pun tak turun. Allahu Akbar. Teman-teman, kalau kita muhasabah sama-sama, nanti Dajjal muncul dalam keadaan dia bawa dia punya power dia. Dan waktu tu manusia dalam keadaan penuh dengan ujian. Kita akan diuji dengan tak ada air. Dia akan offer. Offer air, offer dah macam-macam bentuk. Waktu tu bila susah akan mudah terikut. Orang yang tak terikut, orang yang kuat beriman dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Dia baca Quran, dia ikut apa ingatan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Teman-teman yang dirahmati Allah. Yang ketiga, mereka tidak menahan zakat harta benda kecuali ditahan untuk mereka air hujan dari langit. Zakat ada hak-hak tertentu tapi ditahan. Pihak-pihak yang megang zakat ditahan. Orang yang ada peluang boleh keluarkan zakat tapi ditahan daripada keluarkan. Allahu Akbar. Jikalau tidak ada binatang yang juga hidup di atas permukaan bumi ini, tentunya mereka tidak akan diberi hujan oleh Allah. Hari ini hujan masih turun. Ada zikir daripada lembu-lembu. Ada zikir daripada tumbuh-tumbuhan. Ada doa daripada mereka. Allahu Akbar. Ni kalau nak melihat manusia penuh dengan kerosakan yang dilakukan. Baik, yang keempat. Teman-teman, yang keempat apa dia? Mereka tidak melanggar janji-janji Allah dan Rasulnya kecuali Allah menurunkan musuh ke atas mereka yang akan merampas sebahagian daripada apa yang ada di tangan mereka. Allah datangkan musuh-musuh yang akan merosakkan kita. Atas sebab apa? Melanggar janji-janji Allah untuk beriman, untuk mentaati Allah dan sebagainya. Mentaati Allah dan Rasulnya. Allahu Akbar. Dan yang terakhir sekali, teman-teman, kita lihat hari ini berlaku atau tidak, apabila pemimpin mereka tidak melaksanakan hukum Allah yang terkandung dalam Al-Quran dan tidak mahu menjadikannya sebagai pilihan. Pemimpin yang beriman, pemimpin yang dalam redha Allah, dijadikan Al-Quran sebagai rujukan dan sandaran. Dia tidak berdasarkan emosi semata-mata. Allahu Akbar. Teman-teman, kita muhasabah sama-sama. Bila tidak menggunakan Al-Quran yang terkandung dan tidak mahu menjadikannya sebagai pilihan, apa yang berlaku, bala yang datang, apa dia teman-teman? Maka pada waktu itu Allah Subhanahu Wa Taala akan menjadikan bencana di kalangan mereka sendiri. Permusuhan, pergaduhan, persengketaan dan macam-macam bentuk. Allahu Akbar. Teman-teman, bila berlaku seolah-olahnya huru-hara hari ini, fa in tanaza'tum fi syai' farudduhu ila Allah wa Rasul. Kita kembali kepada Allah, kembali kepada ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita sebagai manusia, kadang kita mudah melihat, kadang kita mudah bercakap, kadang kita mudah mengata sana sini dan sebagainya. Tapi apapun, kita rendahkan diri, kita banyakkan istighfar pada Allah, sebab mulut segala-galanya boleh binasa. Sebab kita salah memandang, salah mendengar, salah bercakap, salah tingkah, segala-galanya akan takut merosakkan diri kita. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Dari mulut Allah kunci, yang bercakap tangan-tangan mereka, dan yang menjadi saksi kaki-kaki mereka setiap apa yang mereka lakukan. Jadi bentuklah teman-teman, boleh jadi hidup kita tinggal baki-baki, tinggal sisa-sisa umur yang tinggal. Hari ini tak boleh keluar, terbatas, tersekat macam-macam. Kena pakai mask tutup mulut, kena pakai sanitizer, kena basuh tangan. Seolah-olah umpamanya mulut kita daripada berhati-hati menyakiti orang lain, tangan kita juga daripada menyentuh perkara-perkara yang haram di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, teman-teman, sikit penjelasan daripada hadis ini menerangkan apa dia penyakit taun, penyakit menular seperti kolera dan AIDS. Penyakit menular seperti kolera dan AIDS disebabkan berlakunya perzinaan secara berleluasa. Kalau kita renung sebelum ini,
datangnya corona ini daripada makan makan kelawar, makan katak dan sebagainya yang tak sepatutnya makan. Wallahu alam. Tapi di sebalik gambaran ini teman-teman yang dirahmati Allah, jelas nak menunjukkan penyakit yang berjangkit yang mudah merebak ni secara cepat daripada penzinaan. Zina bukan hanya laki dan perempuan. Zina bercakap burukkan orang itu juga zina. Melihat aib orang, buka aib orang, segala-galanya juga zina. Sekali-kali perkara-perkara yang berkaitan dengan maksiat, yang mendatangkan dosa dan kemurkaan Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi yang paling jelas, bagaimana hubungan di luar pernikahan ini, na'udzubillah min zalik. Jadi teman-teman yang dirahmati Allah, ni disebut kaitan dengan penyakit yang menular dan terjawab daripada apa yang kita nak bincangkan pada petang ini. Tanda dunia kiamat ada tak kaitan dengan corona ni? Ada. Subhanallah, cuma dia tak jelas sebut perkataan penyakit itu coronavirus dan sebagainya, itu ciptaan daripada bentuk sains bagi nama sekian. Apapun, kita kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bagaimana zaman pemerintahan Khulafa Rashidin, suatu tempat diuji dengan penyakit yang berjangkit, binatang pun mati. Subhanallah, mereka berpakat, apa yang berlaku teman-teman yang dirahmati Allah, pakat untuk kembali kepada Allah, dipecahkan botol-botol arak, dihidupkan rumah-rumah Allah, diajak orang kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kalau kita renung yang paling hampir dengan kita, negara Brunei, macam mana pemimpin dia hebat, diwujudkan pagi-pagi bacaan Yasin, diwujudkan mana-mana jabatan-jabatan awam, swasta, dalam keadaan kembali kepada Al-Quran, diwujudkan suasana-suasana yang baik, kembali kepada Allah. Di situ Allah pelihara dengan sebaik-baiknya. Vaksin yang terbaik adalah kembali kepada Allah. Kita kuatkan ibadah, kita kuatkan doa pada Allah. Di situ kita akan selamat. Dunia pasti kiamat, kita pasti mati. Tapi apa persediaan untuk kita menghadapi dunia ini? Apa persiapan untuk kita mengakhiri dunia ini? Apa persiapan untuk kita kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala? Dan teman-teman yang dirahmati Allah, gambaran lain apa dia? Kesulitan mencari rezeki dan kezaliman pemimpin adalah disebabkan daripada rakyat yang mengurangkan ukuran dan timbangan. Tadi tak terus daripada dalam perniagaan. Itu sebab kita ni teman-teman, Allah gambarkan kita ni umpama pelakon. Ada berlakon sebagai pensyarah, sebagai cikgu, sebagai apa pun. Tapi di sebalik gambaran itu peniaga atau apa pun, kita kena letakkan kita ni hamba Allah. Bila sebut hamba Allah, innallaha khabirun bima ta'malun. Setiap yang kita lakukan khabir. Allah Maha tahu, mengetahui setiap apa yang kita lakukan. Sembunyi gerak hati kita, di fikiran kita Allah tahu. Jadi bila letakkan begitu, kita akan rasa Allah awasi setiap apa yang kita lakukan. Dan gambaran lain, kemarau panjang disebabkan tidak mengeluarkan zakat. Teman-teman, tidak akan berganjak kaki anak Adam selagi tidak ditanya 4 perkara. Yang pertama berkaitan umur, usia kita, ke mana kita habiskan. Ada yang hari ni tak ada kerja, tidur je kerjanya. Allahu Akbar. Yang kedua, teman-teman, akan ditanya berkaitan dengan harta. Mana dapat, ke mana keluarkan harta tu, ke mana habiskan. Yang ketiga berkenaan dengan ilmu. Petang ni kita dapat ilmu daripada Al-Quran, ilmu daripada hadis Nabi SAW, untuk kita berhati-hati daripada melakukan kemurkaan, daripada melakukan subhanallah perkara-perkara yang mendatangkan dosa di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Yang keempat, abdan fi ma ablah. Badan ke mana kita penatkan, ke mana kita binasakan. Allahu Akbar. Teman-teman, kita penat bekerja, kerja yang macam mana kita buat, berbaloi tidak? Di mana pun kita berada, jangan kita jauh daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan gambaran lain apa dia teman-teman? Kekuasaan musuh mengambil sebahagian daripada apa yang dimiliki oleh kaum muslimin. Sebagai contoh, seperti hilangnya tanah Palestin daripada tangan kaum muslimin disebabkan mereka mengkhianati janji-janji kepada Allah. Boleh jadi tidak menepati janji Allah, bersengketa, bermusuhan dan sebagainya. Perang saudara yang berlaku di kalangan kaum muslimin disebabkan dengan mengabaikan hukum-hukum Allah, dan tidak menjadikan Al-Quran sebagai undang-undang dalam kehidupan. Jadi teman-teman seluruh yang dirahmati Allah, kita bicarakan pada petang ini, mudah-mudahan ada sesuatu, ada sesuatu yang menyentuh hati kita, yang menyedarkan kita insya-Allah. Dan sikit lagi saya nak tutup dengan hadis Nabi, bilakah akan terjadinya kehancuran. Yang daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, beliau berkata, pada suatu hari ketika Nabi sedang berada dalam satu majlis dan berbicara dengan orang yang hadir, tiba-tiba datang seorang Arabi, Arab Badawi. Lalu dia bertanya kepada Rasulullah, bilakah akan terjadi hari kiamat?
Nabi terus sahaja berbicara dan tidak menjawab soalan yang diajukan kepadanya tadi. Ada orang tanya tapi Nabi buat tak tahu je. Maka sebagian hadir berkata, baginda mendengar apa yang ditanyakan tetapi pertanyaan itu tidak disenanginya. Sementara yang lain berkata pula, bahkan baginda tidak mendengar pertanyaan itu. Sehingga apabila Nabi selesai berbicara, baginda bersabda, di mana orang yang bertanya tentang hari kiamat tadi. Lalu Arab Badui itu menyahut, ya, saya Rasulullah. Maka Nabi bersabda, apabila amanah telah disia-siakan. Apabila amanah telah disia-siakan, maka tunggulah hari kiamat. Na'udzubillah min zalik, teman-teman. Semua ada amanah. Semua ada tanggungjawab. Setiap orang akan ditanya apa yang amanah yang diberikan. Allahu Akbar. Arab Badui itu pula bertanya lagi, apa yang dimaksudkan dengan mensisihkan amanah itu? Nabi SAW menjawab, apabila urusan diserahkan kepada yang bukan ahlinya, maka tunggulah kedatangan hari kiamat. Jadi apapun teman-teman yang dirahmati Allah, kita tak tahu, kita belajar, bukan nak memandai-mandai. Jadi seluruh yang dirahmati Allah, kita berada di penghujung bicara. Jadi kalau ada pertanyaan boleh tinggalkan di ruangan komen. Mohon share bicara ini, banyak manfaat. Bukan saya bercakap atas emosi nafsu saya. Saya bercakap sedikit daripada ilmu yang saya tahu, daripada ingatan Nabi sallallahu alaihi wasallam, begitu juga daripada ingatan yang utama daripada Allah Subhanahu wa taala. Apapun teman-teman, seluruh yang dirahmati Allah, sebagai kesimpulan, kita sama-sama fikir hari ini apa yang kita usahakan untuk dekat dengan Allah. Apa yang kita nak sebut, kita selalu sebut bila tanya nak masuk syurga, ya nak masuk. Tapi banyak mana amalan kita menuju ke syurga Allah. Bila tanya takut neraka, takut. Tapi kadang seolah-olah amalan kita menuju kepada neraka Allah Subhanahu wa taala. Apapun teman-teman, tahun ni kita tak tunaikan haji, tak pergi haji, hanya beberapa segelintir. Ikutkan saya setiap tahun pergi bertugas menunaikan haji, jaga jemaah. Apa yang saya nak share, Nabi pernah ditanya tanda-tanda orang yang hajinya mabrur. Apa jawab Nabi SAW? Ita'amut ta'am wa taibul kalam. Suka beri orang makan dan perbaiki percakapan. Dia tidak kedekut, suka bantu orang. Teman-teman, kita cuba sebanyak-banyaknya, sebaik-baiknya, apa yang kita boleh beri manfaat, buatlah. Kadang di sebalik kita bantu orang akan mengurangkan kesusahan yang kita hadapi, akan mengurangkan musibah yang kita hadapi. Kita ada sakit, sakit itu akan pelan-pelan akan hilangkan kesembuhannya. Jadi teman-teman yang dirahmati Allah, Allahu Akbar. Sama-sama kita muhasabah, sama-sama kita istighfar, dan sama-sama kita doa. Kita dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala. Saya nak tinggalkan satu doa yang kita digalakkan sebelum kita bagi salam lepas tahiyat akhir. Allahumma inni a'udzubika min adzabi jahannam wa min adzabil qabr wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarril fitnatil masiihid dajjal. Allahumma inni a'udzubika min adzabi jahannam wa min adzabil qabr wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarril fitnatil masiihid dajjal. Ya Allah, peliharalah aku daripada azab neraka, daripada azab kubur, daripada fitnah waktu aku hidup dan mati, dan fitnah daripada Dajjal. Banyakkan doa ini. Mudah-mudahan Allah pelihara kita, dan di hujung itu kita boleh sediakan juga doa, ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinik wa ta'atik. Tsabbit qulubi ala dinik wa ta'atik. Wahai yang bolak-balikkan hati, tetapkan hatiku pada ketaatan padamu dan agamaku, padamu ya Allah. Jadi ada yang bertanya tajuk buku, tajuk buku tadi, yang ni hadis sahih yang terbukti masa kini, teman-teman. Ni yang saya susun daripada hadis yang sahih, dan ini saya bawa dahsyatnya peristiwa menjelang kiamat. Abu Abdurrahman Adil Syausah dan himpunan 40 hadis peristiwa akhir zaman, Syekh Ahmad Fahmi Zamzam. Yang bertanya pun Mami Zamzam. Ini subhanallah ni. Jadi buku ni disusun berdasarkan hadis-hadis yang sahih, insya-Allah. Jadi saya nak ajak, boleh ke nak beli buku tu dengan ustaz? Boleh, insya-Allah. Cuma nanti saya cek sama ada kalau yang buku yang ini memang ada pada saya, boleh tinggal di ruangan komen dan saya cuba tengok ustaz kalau ada lagi. Dan yang saya susun juga buku berkaitan dosa-dosa besar yang tidak ditakuti. Apapun teman-teman yang dirahmati Allah, saya nak ajak kita tutup dengan sama-sama kita doa. Kita mohon pada Allah Subhanahu wa taala
bulan Rabiul Awal, bagaimana yang perlu kita ingat pesanan Nabi, yang perlu kita terus kuat pegang, iaitu peninggalan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, iaitu Al-Quran. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma iftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Allahumma khtim lana ya Allah bis-sa'adah wa la takhtim alaina ya Allah bisyaqawah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ampunilah dosa-dosa kami ya Allah. Ampunilah salah silap kami ya Allah. Ampunilah dosa ayah ibu kami ya Allah, ahli keluarga kami ya Allah, dan seluruh yang menadah tangan saat ini ya Allah, dan seluruh umat Islam yang masih hidup atau telah pergi meninggalkan kami ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, kami mohon ya Allah, jadikan kehidupan yang tersisa, yang baki-baki kami rasai ini ya Allah, boleh jadi tinggal ujung-ujung kehidupan kami. Jadikan ketaatan padamu bukan dosa, kelalaian dan kemaksiatan padamu ya Allah. Jadikan ujian yang datang kami sabar, kami tabah dan kuat, dekat kami pada Engkau ya Allah, bukan kami makin jauh daripada Engkau ya Allah. Ya Allah, kami dengar daripada ingatan kekasih-Mu berkaitan tentang fitnah akhir zaman, berkaitan tentang tanda-tanda dunia akan berakhir ya Allah. Kami takut, kami gelisah, kami resah ya Allah. Tapi jadikan takut kami ini dalam panduan pedoman daripada Engkau ya Allah. Jangan biarkan kami tidak terpandu, jangan biarkan kami dalam keadaan tidak terbimbing oleh Engkau ya Allah. Jangan biarkan kami lalai jauh daripada Engkau ya Allah. Pimpinlah kami dengan hidayah-Mu ya Allah. Pimpinlah kami ke jalan yang Kau redai ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabal qabr wa qina adzabas sakaratil maut wa qina adzabal mahsyar wasirat. Ya Allah, jadikan dunia ini baik pada kami ya Allah, akhirat nanti baik pada kami ya Allah, dan hindarkan kami daripada azab api neraka ya Allah. Hindarkan kami daripada azab kubur yang bakal kami masuk ya Allah. Hindarkan kami daripada azab saat kami sakaratul maut nanti ya Allah, dan hindarkan kami daripada azab saat kami di mahsyar di akhirat nanti ya Allah. Permudahkan segala urusan kami ya Allah. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad. Subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Mohon teman-teman, tuan-tuan, puan-puan muslimin muslimat yang dirahmati Allah, mudah-mudahan doa terus berpanjangan pada Allah. Kita takut, semua takut, tapi lebih kita takuti adalah azab kemurkaan Allah Subhanahu Wa Taala. Perkara ni tetap berlaku. Dunia pasti kiamat, kita juga pasti mati. Tapi mudah-mudahan kita bersiap dengan sebaik-baiknya untuk kita kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita tak kekal dengan dunia. Dunia hanya sementara ni. Dunia lapangan ujian. Dunia adalah lapangan ujian untuk hamba-hamba Allah Subhanahu Wa Taala. Terima kasih banyak Ustaz Zulfati Adnan. Terima kasih seluruh yang menonton. Mudah-mudahan ada rahmat, maghfirah, keampunan, barakah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan boleh terus follow bicara saya di page ini atau di Facebook saya Ustaz Ashraf, dan begitu juga mudah-mudahan di IG saya Ustaz Muhammad Ashraf. Pun teman-teman, insya-Allah malam esok saya ada live di Palma melalui Facebook di Palma Shah Alam yang berkaitan dengan Maulidur Rasul, Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apapun seluruh yang dirahmati Allah, saya minta maaf banyak-banyak. Mudah-mudahan yang saya sampaikan bukan nak tunjuk pandai, tapi ingatan kita bersama insya-Allah, sikit ilmu yang Allah pinjamkan. Saya juga rasa amanah. Bila amanah yang sedikit yang ada, saya cuba sampaikan. Jadi teruskan sampai sampaikan pada teman-teman yang lain. Mudah-mudahan kita terus diberi kekuatan untuk ubah diri kita makin baik-baik dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Wallahu alam. Kita tangguh dengan tasbih kafarah dan suratul As. Subhanakallah wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr illa allazina amanu. Sekadar ni, terima kasih banyak sekali lagi Ustaz Zul Fadli Adnan atas bicara ini yang disusun, dan terima kasih yang menonton. Maafkan saya, doakan saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.